5, 4, 3, 2, 1, go! Kira-kira 12 orang yang berpakaian kuning membawa beren kuning berkumpul di pusat bandar Kuala Lumpur hari ini menggesa Perdana Menteri digulingkan. Bagaimanapun, ini bukan satu lagi perhimpunan bersih yang sinonim dengan warna kuning. Sebaliknya, pelancaran gerakan oleh kumpulan berkaitan Perikatan Nasional Solidariti Anak Muda Malaysia, SAMM atau SAM. Pengasas SAM, Badru Hisham Shaharin, lebih dikenali sebagai Cikgu Bad atau lebih tepat lagi, Cikgu Bad Halul sebelum ini berkata kumpulan itu akan mengadakan perhimpunan menentang kerajaan tidak lama lagi, tetapi menegaskan bahawa perhimpunan hari ini bukanlah acara sedemikian. Namun, dia tidak menyatakan bila sebenarnya kumpulan itu akan menganjurkan perhimpunan menentang Perdana Menteri. Melalui jalan raya Anwar naik, saya percaya melalui jalan raya Anwar akan diseret tumbang. Kita bukan nak jatuhkan kerajaan, kita nak tukar Anwar Ibrahim sahaja. Katanya begitu, yang jelas menunjukkan dia itu Bahalul kerana kedua-duanya adalah perkara yang sama. Sebuah pergerakan yang digelar Tukar PM Segera mendakwa Anwar gagal melaksanakan reformasi dan menangani peningkatan kos sara hidup serta menyokong rasuah dan nepotisme. Cikgu Bad yang juga ahli bersatu turut mendakwa bahawa kontrak sosial terhadap hak Bumiputera dan Islam sedang dilemahkan. Pengasas SAM itu sebelum ini menjaja teori konspirasi perkauman bahawa polis cuba menutup aduannya terhadap Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeoh. Dia berkata ini kerana pegawai bukan Islam diletakkan untuk menyiasat laporan polis yang dibuatnya terhadap Yeoh. Bagaimanapun, pihak polis menepis dakwaan tersebut dengan mengatakan Cikgu Bad mungkin telah masuk air. Sementara itu, bahan promosi untuk acara SAM hari ini menggabungkan karya seni Anwar oleh artis grafik Fahmi Reza yang telah disunting dengan memberikan Anwar hidung badut serta mata hitam. Badru berkata, selaku Perdana Menteri, kini Anwar telah menjadi badut negara. Oh, sedap mulutmu geng-geng perut buncit ni. PDRM hari ini membuka dua kertas siasatan berhubung perhimpunan 1 Mei 2023 dan sidang media gimmick pelancaran gerakan rakyat yang diadakan di dua lokasi di Ibu Negara antara pukul 10 pagi dan 12 tengah hari hari ini. Ketua Polis Daerah Dang Wangi ACP Nur Delhan Yahaya berkata perhimpunan di hadapan bangunan Maju Junction menyaksikan sekumpulan peserta berarak melalui Jalan Tuanku Abdul Rahman, Jalan Tun Perak ke Jalan Lebuh Ampang dan satu lagi perhimpunan diadakan di sekitar Kompleks Sogo, Jalan Tuanku Abdul Rahman. Beliau berkata hasil pemerhatian polis mendapati kira-kira 200 orang menyertai perhimpunan di hadapan bangunan Maju Junction manakala kira-kira 30 orang lagi terbabit dalam perhimpunan di hadapan Kompleks Sogo di Kuala Lumpur. Kertas siasatan ini akan dilengkapkan dan dirujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya bagi arahan lanjut, katanya dalam kenyataan hari ini. Beliau turut menasihatkan orang ramai supaya tidak terbabit dengan sebarang perhimpunan yang tidak mematuhi peruntukan undang-undang. 5, 4, 3, 2, 1, go!